Baik, kita mulakan surah At-Taubah, Suratul Taubah atau disebut Suratul Baro'ah. Taubah ataupun Baro'ah adalah surah yang sama. Taubah, taubat. Baro'ah, berlepas diri. Surah yang sama. Baik, kita teruskan surah Taubah ini ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Infiru, maralah olehmu. Infiru, maralah olehmu. Khifafan, berkeadaan ringan. Wasikolan, dan berat. Wajahidu, dan berjihadlah olehmu. Biamwalikum, dengan harta-harta kamu. Wa anfusikum, dan diri-diri kamu. Fi sabilillah, pada jalan Allah. Zalikum, yang demikian itu. Khair, lebih baik. Lakum, bagi kamu. In kuntum, jika adalah kamu. Ta'lamun, kamu mengetahui. Baik, saya mak semoga ya. Infiru khifafan wa thiqala, maralah olehmu. Atau lain bahasa, berangkatlah olehmu. Keadaan ringan dan berat. Atau kita bahasakan, ya, maralah olehmu atau berangkatlah olehmu. Keadaan senang ataupun susah. Ringan ataupun berat. Wajahidu, dan berjihadlah olehmu biamwalikum, dengan harta-harta kamu. Wa anfusikum, dan diri-diri kamu. Fisabilillah, pada jalan Allah. Mana lakukanlah, ya, bersungguh-sungguh. Yang ada harta, dengan hartanya. Yang ada kekuatan fizikal, maka dengan dirinya. Jadi, ya, sama ada dengan harta atau diri, ya, ataupun kedua-duanya sekali. Setengahnya mereka dalam segi fizikal dia tidak mengizinkan untuk berperang, tetapi ya, dia mempunyai fizik, mempunyai harta, ya. Jadi ya, dengan harta tu ya, dia infakkan untuk fisabilillah. Contohnya dia punya kuda, tapi dia tidak ada upaya untuk pergi, maka dia infakkan kudanya untuk fisabilillah. Ya. Itu caranya. Mana yang kedua-duanya mampu, maka kedua-duanya lah harta dan diri, ya, pergi untuk berjihad. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu jika adalah kamu mengetahui. Baik, sambung lagi. Lau, jikalau. Kana, adalah ia. Aradon, benda.
Qoriban yang dekat. Wasafaron dan perjalanan. Qasidan yang singkat. Lattaba'uka, nescaya telah mengikut mereka akan engkau. Nescaya telah mengikut mereka akan engkau. Walakin, dan tetapi, ba'udat, telah jauh ia. Alaihim, atas mereka, asyuqqah, jarak perjalanan. Wasayakhlifuna, dan bakal mereka bersumpah. Billahi, dengan nama Allah. Lau, jikalau, istatokna, telah berupaya kami, la kharajna, nescaya telah keluar kami, ma'akum, bersama kamu. Yuhlikuna, mereka membinasakan, anfusahum, akan diri-diri mereka. Wallah, dan Allah, ya'lamu, ia mengetahui, innahum, bahawasanya mereka, lakazibun, sungguh orang-orang yang berdusta. Mami, apa yang bunyi tu? Tu halau sikit ya, bising ya. Baik, saya masuk mula ya. Lau kana aradun qariban, jikalau adalah ia benda yang dekat, wa safaron qasidan, dan perjalanan yang singkat, lattaba'uka, nescaya telah mengikut mereka akan kau. Walakin, dan tetapi, ba'udat alaihim, telah jauh ia, alaihim, atas mereka, asyuqqah, jarak perjalanan. Baik. Ini ya, dalam peperangan, iaitu peperangan yang dikatakan mencabar, iaitu peperangan Tabuk, yang mana jaraknya adalah jauh dan keadaan hari adalah hari yang sangat panas. Jadi pemergian itu satu pengorbanan besar dengan cuaca yang paling panas dan juga jarak perjalanan yang jauh. Itu dikatakan di sini orang-orang munafik yang dimaksudkan. Kalau kata Allah Ta'ala,
kepada Nabi, wahai Muhammad, kalau benda atau keuntungan itu dekat, perjalanan itu singkat, nescaya mereka mau ikut engkau. Tetapi perjalanan ini jaraknya adalah jauh. Itu maksudnya. Wa sayahlifuna billahi, dan bakal mereka bersumpah dengan nama Allah. Orang-orang munafik ni adalah orang-orang yang rajin bersumpah atau suka bersumpah. Jadi kita jangan jadikan diri kita bila bercakap sikit-sikit sumpah, bila cakap sikit sumpah. Ini adalah perbuatan orang-orang munafik. Sebab dia tak yakin nanti dikuatiri cakap dia tidak dengar. Jadi dengan sumpah tadi untuk menambahkan keyakinan kepada yang mendengar. Apa kata mereka dengan sumpah dengan nama Allah? La wistata'na la kharajna ma'akum. Jikalau telah berupaya kami, nescaya telah keluar kami ma'akum, bersama kamu. Ini sumpah mereka. Mana kalau kami berupaya tapi kami tak berdaya nak ikut kamu berperang. Kalau kami berupaya, kami akan keluar ikut bersama kamu berperang. Yuhlikuna anfusahum. Mereka membinasakan akan diri-diri mereka. Perbuatan macam itu adalah perbuatan yang akan membinasakan diri mereka juga. Kalau seandainya orang-orang kafir itu dapat menguasai negara kedudukan orang-orang Islam, tidakkah itu satu kebinasaan buat mereka? Kalau mereka sendiri tidak mau berjuang mempertahankan negaranya. Jadi perbuatan seperti itu adalah perbuatan yang membinasakan diri sendiri. Wallahu ya'lamu innahum lakazibun. Dan Allah yang mengetahui bahawasanya mereka orang munafik ni sungguh orang-orang yang berdusta. Sebenarnya mereka bohong. Mereka berupaya untuk pergi, tapi buat helah. Baik, sambung lagi. Ayat yang ke-43 surah Taubah. Afallah, telah memaafkan oleh Allah. Anka, dari engkau. 5. Kerana apakah? Azinta, telah engkau izinkan. Lahum, bagi mereka. Hatta, sehingga. Yatabayyana, ia nyata. Laka, bagi engkau. Allazina, akan orang-orang yang sodaku, telah benar mereka. Wa ta'lamu, dan engkau mengetahui al-kazibin, orang-orang yang berdusta. Semak semula. Afallahu anka, telah memaafkan ia oleh Allah dari engkau. Maksudnya ialah Allah telah memaafkan perbuatan Nabi. 5. Azinta lahum, kerana apakah telah engkau izinkan bagi mereka. Hatta yatabayyana laka, sehingga ia nyata bagi engkau allazina sadaku wa ta'lamal kazibin, sehingga ia nyata bagi engkau akan orang-orang yang telah benar mereka, dan engkau mengetahui
dan sehingga nyata juga atau engkau mengetahui ya, orang-orang yang berdusta, atau kita bahasakan ya, sehingga engkau mengetahui siapa yang benar, siapa yang berdusta. Itu maksudnya. Jadi ya, perbuatan Nabi ia mengizinkan orang-orang yang tinggal dengan alasan mereka tidak berupaya ya, sebenarnya adalah perbuatan yang kurang ya, teliti. Sebab itu ya, perbuatan ini Allah katakan kita dalam ayat ni ya, sehingga nyata siapa benar, siapa dusta. Maknanya ya, Nabi pada masa itu dikatakan ya, tidak ya, begitu meneliti mereka, hanya menerima alasan mereka saja. Tetapi perbuatan ini Allah sudah maafkan ya. Baik, sambung lagi. La yasta'zinuka, la yasta'zinuka. Tidak ia minta izin kepada engkau. Tidak ia minta izin kepada engkau. Allazina, orang-orang yang yu'minuna, mereka beriman billahi, dengan Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Bahawa yujahidu, mereka berjihad, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan diri-diri mereka. Wallah, dan Allah, alimun, amat mengetahui, bil muttaqin, dengan orang-orang yang bertakwa. Baik, semak semula. La yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Tidak ia minta izin kepada engkau orang-orang yang mereka beriman dengan Allah dan hari akhirat. Orang yang percayakan Allah, percayakan hari akhirat, dia tak minta izin kepada Nabi, ya Rasul, izinkanlah ya, saya tinggal ya, saya tak berdaya. Tak ada ya. Sebab ya, jiwanya tahu dia tak akan menipu diri sendiri. Dia mampu untuk pergi, dia mampu untuk berjihad ya, walaupun dia tidak punya harta ya, tapi dia mampu untuk pergi ya. Jadi tak perlu kepada minta izin ya, untuk berjihad ya, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, bahawa mereka berjihad dengan harta-harta mereka dan diri-diri mereka. Wallahu alimun bil muttaqin, dan Allah amat mengetahui dengan orang-orang yang bertakwa ya. Jadi Allah tahu siapa yang bertakwa ya. Baik, sambung lagi ayat 45. Innama, sesungguhnya tidak lain, yasta'zinuka, ia minta izin kepada engkau, ia minta izin kepada engkau, allazina, orang-orang yang la yu'minuna, tidak mereka beriman, billahi, dengan Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhirat, wartaba, dan telah ragu-ragu,
wartabat, dan telah ragu-ragu ia. Qulubuhum, oleh hati-hati mereka. Fahum, maka mereka. Fi raibihim, dalam keraguan mereka. Yataraddadun, mereka berdolak-dalik. Ayat 45. Innama yasta'zinuka alladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sesungguhnya tidak lain, ia minta izin kepada engkau orang-orang yang tidak mereka beriman dengan Allah dan hari akhirat. Inilah yang minta izin. Kononnya kami tak berupaya nak keluar. Kalau kami berupaya, kami ikut kamu beserta perang. Jadi, Allah nyatakan, hanya yang minta izin itu mereka yang tak beriman dengan Allah dan hari akhirat. Wartabat qulubuhum, dan telah ragu-ragu ia oleh hati-hati mereka. Fahum fi raibihim yataraddadun, maka mereka dalam keraguan mereka, mereka berdolak-dalih. Berdolak-dalih. Inilah yang dikatakan orang-orang munafik ni. Dia beragama, tapi dia terasa tak ada satu keyakinan. Keyakinan yang sepenuhnya tidak ada. Dia ragu-ragu. Jadi seolah-olah Nabi Muhammad itu membawa agama yang cukup meragukan mereka. Jadi kenapa mereka masih lagi nak mendakwa dirinya sebagai orang Muslim kalau dia ragu? Sebab dia sudah minoriti. Maknanya golongan dia kecil. Jadi tak nak berpura-pura lah. Mengambil simpati daripada orang-orang ramai yang Islam. Jadi caranya macam itu. Tapi hakikatnya, hatinya cukup ragu dengan apa yang bawa oleh Nabi SAW. Yang diperjuangkan oleh Nabi SAW. Sebab itu mereka berdolak-dalih. Mereka ragu. Apa lagi yang berkaitan dengan harta, infak harta ataupun dengan diri untuk digadaikan pada jalan Allah. Sorry lah. Itulah bahasanya. Baik, sama lagi Ayat 46. Walau dan jikalau. Aradu, telah berkendak mereka. Al-khuruj, keluar. La'addu, nescaya telah menyediakan mereka. Lahu, baginya, uddatan, satu persediaan. Walakin, dan tetapi, kariha, telah benci ia, Allahu, oleh Allah, imbi'athahum, penyertaan mereka. Fasabbatahum,
maka telah menyekat ia akan mereka. Maka telah menyekat ia akan mereka. Wakilah, dan telah dikatakan ia, uq'udu, duduklah olehmu, ma'al qa'idin, bersama orang-orang yang duduk. Ayat yang ke-47. Lau jikalau, kharaju, telah keluar mereka, fikum, pada kamu, ma zaduhum, ma tu tiada sebab ada illa yang depannya. Tiada, zaduhum, telah menambah mereka akan kamu, illa, telah menambah mereka akan kamu, ya, illa, melainkan khobala. Khobala, kerosakan. Wala audu'u, dan nescaya telah berebut-rebut mereka, telah berebut-rebut mereka, khilalakum, di kalangan kamu, yabghunakum, mereka mahukan akan kamu, mereka mahukan akan kamu, al-fitnah. Boleh diterjemah dengan makna fitnah, des kekacauan. Ya, kekacauan. Wafikum, dan pada kamu, sama'una, orang-orang yang sangat suka mendengar. Orang-orang yang sangat suka mendengar. Lahum, bagi mereka. Wallah, dan Allah, alimun, amat mengetahui, bizzalimin, terhadap orang-orang yang zalim. Baik, saya semula ayat yang ke-46, ya. Wala aradul khuruja, dan jikalau telah berkendak mereka keluar, kalau mereka, ya, mau keluar, ikut pergi berperang, la'addu lahu uddatan, nescaya telah menyediakan mereka baginya satu persediaan. Macam kita nak bertolak ke mana-mana pun, ya, kita dah bersedia dan mempersiapkan barang-barang yang nak dibawa, ya. Ini, ya, sama juga dengan berperang, nak pergi berperang, ya, tempat jauh, ya, jadi, ya, kena buat persiapan awal. Kurang-kurang dah dibagi tahu sebulan, ya, dalam sebulan tu dah disiapkan sikit-sikit dikumpulkan apa yang nak perlu dibawa. Ya, sama dengan kita pergi musafir, ya, atau lain-lainnya, mesti kita akan siapkan apa yang kita nak bawa, ya. Itu dikatakan di sini, kalau mereka nak keluar, tentulah mereka akan mempersiapkan apa yang nak dibawa. Walakin karihallahu imbi'athahum, dan tetapi telah benci oleh Allah penyertaan mereka.
Fasabbatahum maka telah menyekat ia akan mereka. Mana Allah menyekat mereka. Dengan alasan-alasan itu adalah satu sekatan Allah Ta'ala. Wakilah. Dan telah dikatakan ia uqudu. Duduklah olehmu ma'al qa'idin. Bersama orang-orang yang duduk. Orang-orang yang duduk ni maknanya ya orang-orang yang tidak pergi berperang. Ya, seperti anak-anak, ya, orang perempuan, ya, itu di orang tua, itu yang dikecualikan, ya, tidak berperang. Duduklah bersama mereka. Macam itulah bahasanya. Ya, buktinya mereka tidak punya persiapan langsung. Ya. Nak pergi berperang tak ada persiapan langsung. Nampak sangat. Ya. Kalau misalnya kata mereka nak pergi juga, masa itulah mereka nak siapkan. Kena tunggu mereka. Ini penyakit-penyakit yang ada dalam jamaah. Lau kharuju, ini Allah katakan, kalau telah keluar mereka pikum pada kamu, ya seandainya lah mereka keluar berperang ikut kamu. Apa jadi? Mazaduhum illa khabala. Tiada telah menambah mereka akan kamu melainkan kerosakan. Ya. Kedatangan mereka bukan menambah baik, tapi menambahkan rosak jemaah mukminin. Ya, wala audau khilalahu. Dan nescaya telah berebut mereka, ya, di kalangan kamu. Ya bagunakumul fitnah. Mereka mahukan akan kamu fitnah. Maknanya kalau mereka berada pun mereka berebut duduk, ya, di kalangan kamu atau di celah-celah kamu, ya, dengan, ya, menaburkan fitnah atau, ya, bahasa lain buat kekacauan. Wa fikum, dan pada kamu pula yang tak munafik ni, sama'una lakum. Ada orang-orang yang sangat suka mendengar bagi mereka. Wallahu alimun bizzalimin. Dan Allah amat mengetahui terhadap orang-orang yang zalim. Ya, ini, ya, cerita-cerita berkaitan dengan organisasi jamaah. Ya. Terkadang ada, ya, manusia yang sebegini. Ya, zaman Nabi pun macam itulah yang Nabi, ya, lalui. Ya, sakit jiwa dibuatnya, ya, kepada orang-orang ini. Ya. Tapi biarkanlah sehingga Allah hukum mereka. Baik, kita tengok semula kedudukan ayat ni. Daripada ayat 41 tadi, ya, 41. Cuba terangkan kedudukan mengikut sorof, ya. Infiru termasuk apa? Infiru ayat 41. Amar nahi mudhari, ya, fil amar, ya, jamak, ya. Khifafan ni agak-agak termasuk apa? Khifafan, masdar. Sikolan pun sama. Jahidu termasuk apa? Ya, betul, fi'il amar, ya. Jahidu fi'il amar. Baik. Kita tahu khairun ni dia termasuk, ya, besok jumpa khairun ni dia termasuk isim tafdil, ya. Isim tafdil, ya. Untuk khair lah, untuk khair saja, ya. Untuk khair dia termasuk tafdil, mana lebih baik, ya. Biasa tafdil yang kita pelajari itu selalu, ya, ahsanu, a'lamu, kan. Tapi ni khas untuk khair, ya, dia punya tafdilnya khairun, ya, macam tu. Kemudian kita tengok lagi kuntum, fi'il madhi nakis. Sebab itu tak payah letak terjemah telah, ya. Ta'lamun ma'ruf. Okey, lagi lengkap, mudhari ma'ruf, ya. Kalau nak jadikan majhul macam mana kaedah dia?
Jadi bunyikan depan dengan atas. Tu'la. Tu'la. Dah jadi maju lah. Tu'lamuna. Ya. Jadi makna majhul tu kena tambah di. Kalau kamu mengetahui, jadi kamu diketahui. Ya. Lau kana ni termasuk kuntum tadi. Kuntum, adik-beradik. Ya, pecahan daripada kana. Jadi fi'il madhi apa tadi? Nakis. Ya. Ya. Aradhan ni, ya, aradhan, ya, qoriban, ini boleh dikatakan masdar, safaron, ya, qasidan, ya, qasidan ni tak. Qasidan ni, nanti ya, qoriban dengan qasidan ni lain ya. Ini termasuk isim apa ni? Qoriban dengan qasidan. Ya, dua-dua ni isim fa'il. Ya, sebab itu kita terjemahkan ya, yang dekat, yang singkat. Kan? Yang. Dalam pelajaran sorof, kita bunyikan qasidun bari depan. Fa'ilun. Tapi dalam ayat, dia sudah bertukar bari atas. Qasidan. Kadang qasidin. Ya, kita jangan keliru. Tengok wazan dia, timbangan dia. Kalau bunyi qasi, itu maknanya isim fa'il. Qori, bun. Qori, bun. Itu maknanya isim fa'il. Nada dia tu. Jangan ikutkan yang kenapa ni ban, kenapa ni dan. Jangan kira tu. Kira yang awalnya macam mana bunyinya. Qasi, qori, macam tu ya. Tapi ittaba'u. Fi'il madhi jamak ya, ma'ruf. Ba'udat. Kenapa kita kenal dia, macam mana boleh cam dia madhi kat sini? Ba'udat. Apa yang paling senang nak cam? Ya, adanya ta ta'nis tu. Ta ta'nis dah memang madhi lah. Ya. Ta ta'nis tu ba'udat. Tu mati tu. Ya, ba'udat. Ya. Okey, ba'udat tu fi'il madhi ya. Ma'ruf. Boleh jadikan majhul. Macam mana jadikan majhul? Madhi majhul. Bu'idat. Alim suqa wa yahlifuna. Fi'il mudhari. Ma'ruf. Ma'ruf. Ya. Sin tu hanya penambahan pada fi'il. Sa tu sa. Bakal. Mudhari'nya yahlifuna. Jadi sin tu sebagai salah satu daripada alamat fi'il. Mana kalau nak tahu alamat fi'il, ada sin depannya fi'il atau fi'il mudhari. Istata'na. Madhi maru. Kharajna. Ya yuhlikuna. Ma'ruf. Ya'lamu. Mudhari ma'ruf. Kazibuna. Isim fa'il jamak. Ya, kalau satu sampai ba saja kazibun. Kan saya katakan tadi, tengok wazan dia. Kazi. Itu penting. Ya, kazi. Jadi buna tu jamak. Kalau seorang sampai ba saja bun, kazibun. Ya. Afa. Ayat selanjutnya afa. Mati. Azinta. Mati juga. Yatabayyana. Mudhari. Sodaku. Mati. Taklama. Mudhari. Kenapa tak lama tak lamu? Wani ataf. Wani ataf. Ataf kepada hatta. Hatta yatabayyana. Hatta tu huruf nasab. Jadi yatabayyana bari atas. Asalnya yatabayyanu. Jadi di bari atas baru huruf nasab hatta. Jadi wani ataf. Ya. Jadi seolah begini. Wa hatta ta'lama. Wa hatta ta'lama. Ya, macam tu.
Baik, kazibin. Isim fa'il. Ya. Apa bezanya kazibun atas, bawah ni kazibin? Kenapa dia kazibin yang bawah? Ya, ya memanglah iya. Memang iya. Yang atas tadi kazibun, ini kazibin. Kalau nahu dari apa? Maf'ul bih ya. Nah, jadi maf'ul bih. Yang atas kazibun yang atas itu khobar inna. Nah, khobar inna. Nah, boleh letak nota-nota sikit ya. Yasta'zinu. Nah, sambung ayat 44. Yasta'zinu. Mudhari. Yu'minuna. Mudhari. Yujahidu. Ya. Yeah. Alimun. Bil muttaqin alimun. Ada tambahan dia. Isim fa'il sighah mubalaghah. Sebab sifat Allah. Jadi sebab itu terjemahan dia bukan yang mengetahui saja, yang mengetahui isim fa'il, tapi yang amat mengetahui. Jadi sighah bentuk mubalaghah ya, kira perbuatan tersangat atau melampau. Ya, jadi amat mengetahui. Tapi sifat-sifat Allah biasa akan menggunakan isim fa'il jenis ni. Kalau misalkan orang tu namanya Ali, dia punya sifatnya Ali yang mengetahui, kita gunakan isim fa'il biasa. Alimun. Aliyun alimun. Ataupun Ahmad alimun. Ahmad yang mengetahui. Tapi pada Allah, Allah Ali. Ali ada ya. Alimun. Macam tu. Ya. Apa namanya? Isim fa'il? Sighah mubalaghah. Okey. Mutakin termasuk apa? Walaupun tak masuk dalam sorob yang 14 kita belajar, namanya isim fa'il. Lebih daripada 3 huruf. Dia guna mim. Ya. Sambung lagi ayat 45. Yasta'zinu. Okey. Yu'minuna. Irtabat. Madi. Roibi. Masdar. Kalau bariskan atas, cuba bunyikan atas. Jangan bariskan depan. Bariskan atas. Roiban. Jadi itu masdar roiban. Ja'lan. Macam tu ya. Yatarod dadun. Ma'ruf. Kalau majhul macam mana? Yatarod dadun. Letak je ya baris dhammah. Yutarod dadun. Okey, sambung lagi ya. A'addu ayat 46. A'addu. Madi. Uddatan. Masdar. Kariha. Madi. Imbi'atha. Masdar. Ini masdar lebih daripada 3 huruf. Imbi'asan. San. Ya. Basato. Basato pula. Sabato. Madi. Uq'udu. Amar. Kila. Sebelumnya. Kila. Madi apa pula? Madi majhul ya. Sebab itu maknanya teladi. Baik, kalau ditanyakan
Tak ada pun baris domah. Kan madi ada baris domah. Ya. Kan itu dengar ya. Asalnya kuwila, qaf waw lam. Kuwila. Bisa buat nota ya. Asal kila ni asalnya kuwila. Doma dengan kasrah. Lalu jadi kila. Okey, sambung. Al-qaidin. Isim fa'il jamak. Ya. Qa'i. Tu kan. Kharaju. Ayat 47. Kharaju. Madi. Khobala aizadu. Madi. Khobalan. Masdar. Audu'u. Madi. Yabaguna. Mudhari. Samma'una. Cuba tengok dalam pelajaran surah 14 yang ada sabdu mana? Mubalaghah. Ya. Tapi ni jamak. Kalau mufrad buang wonun. Sammaun. Macam mana sebut? Sammaun. Kalau dia seorang, mufrad, seorang lah. Sammaun. Kalau ramai, sammauna. Itu sebab itu maknanya, orang-orang yang sangat suka mendengar. Ini namanya mubalaghah. Ya. Yang kita belajar selalu itu mufrad. Ini berbentuk jamak. Ya. Okey. Alimun. Ya, isim fa'il sighah mubalaghah. Sighah mubalaghah. Az-zalimin. Isim fa'il biasa macam inilah. Zalimin. Ya, itu jamak. Kalau satu saja, zalimi. Ya, kalau tak ada alif lam, boleh tanwinkan zalimin ataupun zalimun baris depan. Ya. Kerana ada huruf jar, dia kena bariskan bawah lah. Bizzolimin. Kalau seorang. Kalau jamak, bizzolimina. Ya. Kalau tak ada bi, macam mana bunyinya? Zolimuna. Okey. Zolimuna. Okey, kita selesaikan pelajaran yang lalu. Ya. Pelajaran yang lalu. Sorof ya. Apa perkataan hari itu yang dicatat? Tak nak 3 huruf. Jangan bariskan. Sebut huruf. Nun faro. Okey. Nombor 2. Tak. Huruf. Tak. Saya nak 3 huruf. 3 huruf. Ba, dalam. Itulah dia. Okey, 3. Ya. Qaf dal. Itu masih berbaris. Qaf dal ra. 4. 4. Ha. Oh, ha Zainun. Okey, ha Zainun. Okey, nombor 5 ada tak? Sim kap nun. Sim kap nun. Sim kap nun. Okey. Nombor 6 ada? Okey. Selesaikan nombor 1 dulu sampai masdar. Madi.
Nafara mudhari yanfuru ya, yanfuru masdar nufuron. Okey. Nombor 2, badala mudhari yabdu. Yabdulu. Okey. Masdar badalan. Okey. Sebab itu kalau kita tengok pada masdar, dia tak sama ya. Jangan kita sangkakan semua mesti berbaris macam badlan, ja'lan. Ya, tak sama. Ya. Ada yang bunyi macam tu, macam nasron, ja'lan. Ya, kadang tak sama macam nufuron. Ya, kan dah lain. Baik, nombor 3. Mudhari'nya yakduru. Masdar qadran. Qadran. Nombor 4, hazi, bukan haza ya. Hazina. Mudhari'nya yahzanu. Masdar haznan. Haznan. Nombor 5, sakana. Mudhari'nya yaskunu. Masdar sukunan. Ya, sukunan. Okey, nombor 1. Rujukan dia muka surat apa? Empat, 3, 1. Nombor 2. Nombor 3. 302. Nombor 4. 72. Okey. Nombor 3. Nombor 5. 144. 144. Okey. Sekarang selesaikan nombor 1 dulu. Nafara, yanfuru, nufuron dah jumpa. Amar, nahi. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan, zaman, alat. Ya. Ya, tabdil, mubalaghah. Madi, majhul, mudhari, majhul. Okey, nombor 2, badala yabdulu badalan. Amar, nahi. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Makan, zaman, alat. Ya. Tabdil, mubalaghah. Okey, nombor 3, qadara yakduru qadran. Amar, nahi. Tak, amar, nahi. Oh, majhul ya, mudhari majhul. Budila yubdal. Okey. Nombor 3, qadara yakduru qadran. Amar, nahi. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan, zaman, alat. Ya. Tabdil, mubalaghah. Madi majhul, mudhari majhul. Yubdaru. Okey. Nombor 4, hazina, yahzanu, haznan. Amar, nahi. Sebab itu amar, nahi kena tengok ya, tengok mudhari. Kalau tak sama dengan mudhari mesti salah. Sebab itu kena ikut mudhari. Kalau bunyinya zanu, zan. Jadi zan, la ta zan. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan, zaman, alat. Tabdil, mubalaghah.
Madi majhul, mudhari' majhul. Yuhzanu. Okey, ni akhir nombor 5. Sakana yaskunu sukunan. Amar nahi. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman alat. Ya, maskanun, maskanun, miskanun. Tabdil mubalaghah. Ya, askanu, sakanun. Madi majhul, mudhari' majhul. Ya, sukina yuskanu. Ya. Okey, kita kena latih lagi ya, sampai terbiasa. Ayat 41 gariskan saja sikolan. Ayat 41. Sikolan. Ayat 41 ya. Ayat 42 ya. Arodon koriban safaron. Qasidan. Satu lagi ba'udat. Ba'udat. Ya. Boleh tambah satu lagi ayat yang sama, ayat 42. Yahlifuna. Yahlifuna. Itu saja untuk akan datang. Ya, pecahkan sehingga 14. Cari 3 hurufnya dulu ya. Baru pecahkan dia. Dah dapat madi mudhari' masdar, tak payah tengok kamus lagi dah. Buatlah sendiri macam yang dah lalu buat ya. Insya-Allah akan mahir nanti pelajaran sorof ni. Baik, sampai sini dulu. Setakat ini dulu kita punya kuliah hari ini. Insya-Allah kita sambung semula akan datang. Sadaqallahu